Tetapi saya difahamkan bahwa sepanjang satu hari ini, saudara-saudari, bukan hanya menunjukkan kehadiran yang begitu ramai, tetapi komitmen yang begitu tinggi, yang menandakan semangat yang tinggi untuk kemajuan. Surely ada di kalangan orang muda, anak muda, generasi muda yang nak bersama dengan kita untuk menampakkan semangat sukarelawan, untuk nampakkan semangat bahawa orang muda, young people, support Barisan Nasional dan juga parti-parti dalam Barisan Nasional. Sebab saya selalu tanyalah rakan-rakan yang ada di depan ya, saudara Datuk Fadilah, saudara Haris, rakan-rakan yang lain. Selalunya bila kita buat program pemuda, walaupun kita tak buat pun apa yang dituduh oleh parti pembangkang, maksudnya kita bayar pengangkutan, kita bagi t-shirt, kita bagi topi, kita bagi duit dan sebagainya. Dan mereka kata kalau tak bagi macam-macam kepada mereka, orang muda tidak akan bersama dengan Barisan Nasional. Barisan Nasional ini perlu memberi sogokan kepada orang muda, barulah you all support us. Sebab itu saya nak buktikan bahawa sebenarnya ada ramai orang muda, many many young people out there, yang sebenarnya tak sabar-sabar untuk bersama dengan kita dalam Barisan Nasional. Cuma selama ini tidak ada ruang untuk mereka bersama dengan kita. Tidak ada ruang, ya. Bukan di depan ni semua ketua-ketua perang, top-top perang lah, ya, yang dalam jawatan kuasa pemuda dan sebagainya. We all went through bahagian, cawangan dan sebagainya. Tetapi di kalangan orang muda, ada yang nak bantu Barisan Nasional, ada yang nak tolong Barisan Nasional. Tetapi mungkin susah nak jadi ahli, susah nak jadi ahli cawangan, ataupun you all not so interested dalam politik di peringkat cawangan, di peringkat bahagian dan sebagainya. You just want to contribute. Kalau dari segi politiking, nak jadi ahli cawangan, nak jadi jawatan di cawangan, that's not for you. Tetapi you all nak terlibat secara langsung untuk membantu Barisan Nasional. Jadi oleh sebab itu, saya rasa kalau why not kita create something? Kita wujudkan something yang mana tidak ada protokol, tak payah isi borang yang terlalu panjang, tak payah melalui pemilihan di peringkat cawangan, tetapi you all can be with us. Sebab itu telah lahirlah BN Youth Volunteers. Lahirlah BN Youth Volunteers. Saya bincang dengan rakan-rakan yang lain. Saya kata ini bukan untuk menggantikan jentera kita di bahagian. Pemuda di bahagian, putri di bahagian, pemuda di cawangan, jangan risau. Yang datang pada hari ini bukan akan menggantikan kita, jentera-jentera kita di bahagian. Jentera bahagian tetap akan jalan. Tetapi we need something more. We need something more for university students, for professionals, orang muda, generasi muda, anak-anak muda, yang selama ini nampak terlalu jauh gap antara UMNO, Barisan Nasional and all of you. So today, there's no more gap. Kita bawa Setiausaha Agong Barisan Nasional dan UMNO datang sendiri, Tengku Adnan, bagi handphone kepada saudara-saudara. Kita pun tak ada handphone nama dia, ya? Because we want to show that we are open. Hari ini kita buka pintu Barisan Nasional dan UMNO kepada orang muda untuk menjadi sukarelawan, kerana kita nak bagi isyarat kepada orang muda that Barisan Nasional is a party for young people and the young people support Barisan Nasional. Saya nak guna kesempatan ini, selain daripada cakap sikit pasal politik, I want to talk about what I expect from you. Apa expectation saya daripada BN Youth Volunteers. Saya rasa sehari suntuk saudara-saudari semua dah dengar taklimat daripada semua unit leaders. Saya tak nak cakap panjang sebab kita dah lama dalam dewan ini, ya. Tetapi I want to talk about my expectation. Expectation saya adalah BNYV ini menjadi satu medan, satu platform di mana pada hari ini mungkin yang datang 300. Kita telah daftar 500. Ada yang tak dapat datang, yang jauh, yang mungkin kerja, yang mungkin di universiti dan sebagainya. Tetapi I want this to be a platform yang akan melibatkan lebih ramai lagi orang muda. Kalau target kita 500, kita nak pastikan bahawa target kita 1000. Target baru kita 1000. Kita cari 500 lagi volunteer, sukarelawan baru. Sebab sekarang ni ramai yang dah mula tanya, what is BNYV? Hari Jumaat yang lepas, dua hari yang lepas, BNYV menjadi satu trending topic dalam Twitter. Dua jam saja bermula daripada core group, 20 orang core group BNYV,
Dalam 2 jam dah jadi trending topic. Maknanya apa? Maknanya orang tanya, what is BNYV? Yeah? Apakah BNYV? What is BNYV? I want to be involved with BNYV. Yeah? Jadi kita create the excitement. Orang pun tanya. Yeah? Orang yang selama ini tak skeptical dengan politik, sinis dengan politik, mula tanya, eh, kalau saya terlibat dengan BNYV, apa yang saya boleh buat? Ya? Jadi kita bagi platform kepada saudara-saudari. Tetapi yang penting sekali, BNYV ini mesti jadi platform for you to do something. Take charge, make a difference.